door. In other words, please be true. Sampai moon dah. Oh, yeah, that's so good. Juara apa rookies tu pada semalam kan? Vocal mania, yeah, Daniel Chuer. Chuer. Ah, okay. Jadi macam mana? Pertama sekali kita bagi peluang Daniel ucapkan, bagi tahu perasaan dia dan sebagainya dijuarakan, dinamakan juara semalam. Perasaan tu sebenarnya very unexpected jugalah. Sebab okay, semalam tough battle sebenarnya. Perasaan tu bila saya dapat Rookie Star Award semalam, of course lah saya happy. And saya sangat-sangat bersyukur lah sebab saya get the chance to bangkitkan semula apa kekalahan rookies untuk 2 minggu yang lepas. Tapi bagi saya pun memang pernah ikuti bagaimana belum perasaan Daniel pun daripada social media sebenarnya. Siapa ni sedap suara kan? Sekali makin naik atas, makin naik dan dah masuk vocal mania. Takkanlah dia ni nak kalah. Alamak. Itu dia tanya. Terima kasih. Dan kita bersama dengan kita adalah cikgu. Kita tahu dia Alpha Buti, iaitu pengarah muzik, vocal mania. Dan sebenarnya cikgu pun dah kenal dia ni lama. Daripada dia besar ni. Sampailah. Jadi macam cikgu, yeah, persembahan saya semalam, cikgu puas hati tak? Setakat ni untuk dah minggu keempat kita di vocal mania, saya memang rasa macam semalam tu agak puas hati lah. Performance tu setiap minggu tu rookie tu dia makin bangkit, dia makin Makin sengit. Saya makin takut bila nak main untuk minggu seterusnya ni lah. Pasal mereka dah mula Nampakkan taring-taring kuku-kuku dah mula keluar tu kan. Betul, dan saya pun sebenarnya makin kagum juga. Walaupun kita dengar desas-desus yang ramai yang rookie-rookies pun aja yang macam masih merangkak-rangkak lagi ya, berusaha. Dan di minggu ni paling-paling rasa bagi saya parti juga saya tengok. Betul. So Daniel pula rasa macam mana? Adakah awak nak membantu? Adakah rookies yang akan datang ke? Macam mana? InsyaAllah. Sebenarnya saya dengan rookies-rookies yang lain, kita orang sebenarnya have a very strong connection. Macam kita orang sangat bonding. If anything, kalau ada apa-apa macam contoh sebelum konsert saya akan tanya rookies yang lain macam mana. So they'll get to learn, they get to macam get the experience macam mana sebelum naik ke atas pentas. So diorang tak naik ke atas pentas dengan keadaan yang orang kata apa, diorang tak tahu apa-apa. At least diorang ada dapat apa orang kata, diorang dapat catch lah apa yang kita orang dah buat untuk minggu ni. So diorang boleh belajar. Yalah, betul, sebab bukan semua yang pernah naik ke pentas tak silap saya untuk vocal mania kan. Ramai yang daripada social media baru-baru memang kan, ada yang tak pernah langsung pijak pentas pun. Betul. Itu yang membuat yang ada yang kita dengar suara-suara stage fright. Ada yang memang bila atas pentas ni, dia punya nyanyian dengan bila kita nyanyi dalam macam on social media is two different world. Yes. Pasal di atas pentas tu dengan ialah dengan lampunya, dengan gemerlap-gemerlap, campur muzik yang kita punya muzik kita tak boleh bagi dia tone down. Pasal level tu nak kena sama untuk dengan yang idol punya level. Jadi dia tak pernah kena tu yang dia jadi tu yang jadi kadang-kadang dia pergi bilik sebelah tu. Seriously. It can happen, eh? Okay, jadi boleh tak macam tu kita cakap bahawa sebenarnya Daniel dah ada pengalaman berpijak dekat pentas, dah biasa. Jadi benda tu membantu Daniel sedikit sebanyak. Benda tu sebenarnya betul. Saya gunakan experience saya daripada zaman idola kecil saya untuk saya bawa ke pentas. Tapi orang kata benda tu dah 7 tahun yang lepas. So perubahan suara tu pun dah lain. So what can I say is daripada sekarang saya kena groom diri saya as a macam penyanyi yang, sebab suara saya pun dah bertukar daripada dulu. So saya kena start daripada sekarang. Dah balik. So saya kena start groom diri saya daripada sekarang lah. So vocal mania ni is actually a really good platform lah untuk saya start berjinak kembali dalam competition punya. Betul. Bagi cikgu pula, macam mana peranan cikgu dalam contohnya, cikgu perasan ada ramai bukan yang ada latar belakang seperti Daniel. Jadi macam mana peranan cikgu untuk latih orang? Sebenarnya pemilihan lagu memang kita beri pada mereka untuk pilih lagu apa dia nak nyanyi. So apa yang saya dan cikgu Daily, cikgu vocal trainer kan,
kita advice. So kembali music tu saya akan cuba untuk kita nak kena kita ada kita punya KPI lah. Betul betul. Tapi mana-mana pun kita terpaksa recommended yang paling sesuai dengan vokal yang si rookie lah. Okey. Tapi kadang-kadang diorang rasa diorang macam I need to go more because I need to win, dia kata. Try. Dia try nak cuba, dia terima cabaran tu. Tu yang kadang-kadang tu dia tak biasa, become shaky. Bila malam tu dia jadi macam ada jalan je kan. Tu kadang-kadang dia bila kena apa kena ear semua tu. That one is then? Menjadikan dia alamak sebenarnya macam mana nak nyanyi. Betul betul. Sebenarnya kalau katalah dia tak boleh nyanyi, takkan kita pilih daripada awal. Betul. Asal masa sebelum diorang di minggu di pentas, dia akan bersama saya dulu di hari week before that untuk kita ambil key, kita try dulu lagu tu sesuai tidak. And most of them, bukan most, semua pun diorang perform well di bila dalam apa close. Macam ni kan, orang nyanyi saya main gitar ke orang nyanyi. It's okay, memang gempak. Tapi bila makin dia dekat nak sampai ke atas pentas tu, dia makan dia kecampur buat lampu banyak stage dengan nanti dengan Datuk AC punya tu dia jadi wow this is dia jadi shock, dia macam shock. Culture shock sikit kan. Dan dari situ sebenarnya ada tak yang selepas contoh selepas mereka punya pusingan adakah cikgu pun mendekati mereka semula? Pasal rancangan ni memang based on votes daripada peminat diorang atau social media semua kan. Jadi kita diorang selalu terus datang kata okay what we have to do next. So kita kata advice terus macam kalau kata dia nyanyi macam ni tak payahlah dia terlalu sangat. Tapi yang lain-lain tu dia akan datang tanya hak macam mana kita nak improve lagi nyanyian tu. So saya dengan Cikgu Deli mostly akan we try to groom them dan jangan buat salah yang what you did on. Kadang-kadang dia degil pasal dia rasa macam I am ready to challenge. Tapi sebenarnya dia belum ready. Mungkin cikgu boleh kongsikan sebab macam tadi kita cakap ada banyak challenge. Teknik ataupun cikgu punya strategi yang cikgu dah ada untuk bagi mereka ni sedia dekat atas pentas. Okay. Termasuklah Daniel sendiri yang mungkin akan rasa macam saya dah ready. Selalunya miscommunication tu. Itu nombor satu lah. Communication between saya dengan rookie dan juga Cikgu Deli. Cikgu Deli peranan dia penting juga. Pasal dia kena communicate dengan most of the rookies. Saya hanya boleh pantau daripada macam advice what to do and not to do. Jadi strateginya selalunya kita akan kita tengok level si rookie. So kalau dia macam kata Daniel kan, dia tahu so dia punya music can go little bit higher. Jadi itulah macam, dia kita communication lah. Communication. The point is mesti communication. Dia sebenarnya kematangan juga kan. Tapi tapi kalau si rookie datang dengan kata no, I want to challenge myself above lebih gunung. So it's at your own risk. Okay. Itulah dia yang sempat kita kongsikan bersama anda yang ada di rumah. Kita nak ucapkan terima kasih kepada cikgu dan juga Daniel. Dengan cerita Daniel, ada satu lagi lagu nak sajikan kepada penontonnya. Ya, tidak ada. Tidak ada. Belakang kamera ya. Boleh.